Bila kita dah biasakan penggunaan campuran bahasa asing dalam kehidupan kita, nanti dalam 100 tahun yang akan datang, apa akan terjadi pada bahasa Melayu kita? Bahasa kita akan pupus. Ya, kita akui Malaysia merupakan salah satu negara kecil yang pertumbuhan ekonomi cukup maju dan pesat. Namun di balik kemajuan tersebut ada kekhawatiran serius dari para pakar bahasa bahwa bahasa Melayu di Malaysia bisa terancam punah. Atau setidaknya mengalami penurunan signifikan karena penggunaan bahasa Inggris yang masif, kurangnya kebanggaan berbahasa, serta pergeseran ke dialek lokal yang mengikis bahasa baku. Hal itu yang menjadi perhatian serius oleh pemerhati-pemerhati bahasa dari negara tetangga yang merasa eksistensi bahasa Melayu di negaranya terlihat mulai terkikis, dan kadang-kadang mereka menyenggol Indonesia ataupun beberapa negara lain sebagai suatu perbandingan. Kita tengok negara lain contohnya Paling dekat Indonesia Adakah bahasa mereka ni Menerima bahasa lain Contoh bahasa Cina Ataupun Inggeris Ataupun bahasa India Dia terima pakai dalam negara mereka Untuk gunakan sebagai bahasa perantara dalam negara Tidak Yang menggunakan bahasa Indonesia sendiri Contoh macam Thailand Bahasa kebangsaannya adalah bahasa Siam Jadi gunakan bahasa Siam Cakap Siam Sama juga dengan negara-negara Arab Turki Belanda Jerman Spanyol Pun sama mereka menggunakan menggunakan bahasa kebangsaan mereka. Apa bahasa kebangsaan mereka? Bahasa kebangsaan daripada bangsa yang mereka duduk tu sendiri. Jadi, sesiapa yang daripada luar negara datang ke sesebuah negara, mereka kena kuasailah bahasa tu. Bukannya ego sendiri guna bahasa sendiri dekat negara orang. Dia jadi bercelaru kat situ. Kenapa bahasa kita ni, bahasa Melayu ni, tidak lagi dituna pakai adalah kesilapan diri kita sendiri yang mana kita tak amalkan bahasa kita ni betul-betul memanglah saya akui saya pun kadang guna juga bahasa rojak campur juga bahasa inggris dan campur juga bahasa negeri-negeri negeri lain untuk mudah cara kononian tapi bila saya fikir balik saya tak boleh amalkan terus benda tu dia akan beri impak kepada cucu cicit kita nanti dan menyebabkan bahasa Melayu pun akan terpupus dengan sendirinya kalau kata kanan susah bahasa Melayu bahasa inggris okey memang boleh bahasa inggris tapi jangan lupa Malaysia ni Malaysia ni adalah apa? Malaysia ni adalah tanah Melayu Jadi bila katakan tanah Melayu Asalnya adalah bangsa Melayu Jadi pada bangsa Melayu Penggunaan bahasa dia adalah Bahasa Melayu Ada ke bahasa Cina asalnya Ada ke bahasa India asalnya Ada ke bahasa Arab asalnya Ada ke bahasa Inggeris asalnya Tidak Dia adalah bahasa Melayu Dan bahasa Melayu ni yang telah dipertuturkan Sejak daripada zaman purba kala lagi Bila kita dah biasakan penggunaan Campuran bahasa asing dalam kehidupan kita Nanti dalam satu Tahun akan datang, apa akan terjadi pada bahasa Melayu kita? Bahasa kita akan pupus. Itu baru masuk kenaan dengan bahasa campuran. Itu belum lagi, ada yang setengah-setengah daripada golongan yang lain yang menolak langsung penggunaan bahasa Melayu dalam kehidupan mereka. Nah, di negara tetangga terus mencuat kekhawatiran-kekhawatiran terkait dengan bahasa Melayu. Hampir setiap tahun, urusan bahasa di negara tetangga seakan masih menjadi persoalan yang terus dibahas, baik di tingkat masyarakat, pemerhati, tokoh-tokoh bahasa. Maupun pada panggung politik dengan makin terkikisnya penggunaan bahasa Melayu. Ada satu perkara pelik dan juga kelakar, di mana kita sentiasa memuji dan berbangga sekiranya ada di kalangan rakyat Malaysia tak kisahlah kaum daripada, daripada mana yang fasih e, bertutur dalam bahasa kebangsaan dengan baik dan juga lancar. Mengapa kita perlu berbangga dan memuji? Sedangkan sebagai rakyat Malaysia yang lahir di Malaysia, membesar di Malaysia, bersekolah rendah di Malaysia, sekolah menengah di Malaysia, belajar di universiti di Malaysia, bekerja di Malaysia dan menjalankan aktiviti-aktiviti perniagaan dan sosial pun di Malaysia, masih lagi tidak boleh dan pandai bertutur dalam bahasa kebangsaan. Mengapa ini terjadi? Salah siapa sebenarnya telah 65 tahun merdeka masih ada lagi rakyat Malaysia yang tidak pandai bertutur dalam bahasa kebangsaan. Berbeza dengan negara jiran kita, Indonesia, Thailand, Filipin, negara-negara ini paling berjaya dalam proses asimilasi rakyatnya. Di mana rakyatnya menggunakan satu bahasa sahaja dalam negara mereka selain bahasa ibu-budaya yang boleh dituturkan mengikut kaum masing-masing. Tidak ada masalah. Yang saya tekankan adalah mengapa masih ada lagi rakyat Malaysia yang tidak boleh bertutur dalam bahasa kebangsaan. Sedangkan bahasa kebangsaan adalah hak milik rakyat Malaysia, bukan lagi hak milik orang Melayu. Bahasa kebangsaan. Eh? Mengapa ini terjadi? Salah siapa sebenarnya? Sama-samalah kita fikirkan, sama-samalah kita rungkaikan mengapa Masalah bahasa ini masih tidak selesai dalam negara yang kita cintai ini. Sekian, terima kasih. Dan kalau kita berhenti sekejap dan tengok realiti sekeliling, persoalan ini bukan sekadar perbahasan akademik. Ini realiti yang sedang berlaku depan mata kita. Realitinya, lebih 25% pelajar sekolah menengah tak capai tahap kefasihan minimum bahasa Melayu. Walaupun lahir dan membesar di Malaysia, bayangkan suku daripada generasi muda kita sebenarnya terpisah daripada bahasa negara sendiri. Sejak merdeka kita banyak cakap tentang perpaduan, tapi kita tak pernah ada pelan bahasa kebangsaan yang benar-benar menyatukan semua kaum. Bahasa cuma menjadi subjek wajib bukannya mengikat identiti apabila satu bahasa kebangsaan gagal jadi bahasa bersama kita bukan sekadar hilang kefasihan kita hilang rasa kepunyaan akibatnya kita hidup serumah tapi hati kita tak bersama bahkan ada yang berkiblatkan negara tanah besar dan kalau keadaan ini kekal macam sekarang apa akan jadi pada identiti negara kita dalam 20 tahun akan datang Malaysia ni negara yang pelik dia satu daripada yang kepelikannya ialah Kita ada barang sendiri tapi kita tak nak pakai barang kita sendiri hanya yeah. bahasa Kita ada bahasa kebangsaan, bahasa Melayu yang baik Tapi kita segan dan malu nak menggunakan Itu pelik yang pertama tu Pak Niel dan yeah. kong -kong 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 -kong. Mm -mm. Yang kedua peliknya yang kedua ialah Seperti yang telah disebutkan tadi, dinyatakan tadi kita percaya barang orang lain lebih baik daripada barang kita sendiri ah. hmm. Kita lebih percaya barang orang daripada barang sendiri Jadi seperti kata yang kita bincang tadi Kita pakai bahasa Inggeris kita rasa lebih baik, lebih hebat dan lebih tinggi martabat kita Ya betul hmm. Padahal yang kita pakai itu barang penjajah kita dulu tau Ya yeah. Bahasa Melayu adalah satu-satunya bahasa negara di dunia ini Yang tidak diketahui sepenuhnya oleh warga negaranya sendiri. Ini YB tidak pernah berlaku di mana-mana. Di mana-mana negara. Uh, ya, warga negara wajib mengetahui dan kalau boleh menguasai bahasa negara. Hmm. Tetapi sayangnya di negara kita setelah 6, 67 tahun kita merdeka tahun ini, kita masih mendapati ramai Warga negara yang tak boleh berbahasa negara, dengan baik ya, bahasa bisa punah karena kehilangan penutur asli dan tidak diteruskan ke generasi berikutnya. Akibat dominasi bahasa lain yang menjadi mayoritas, pengaruh globalisasi, modernisasi, migrasi, maupun kehadiran dan campur aduk bahasa lain, atau juga faktor alam, kepunahan bahasa berarti hilangnya budaya, identitas, dan pengetahuan unik yang terkandung di dalamnya seperti yang terjadi pada bahasa latin yang kini punah sebagai bahasa sehari-hari namun hidup dalam terminologi ilmiah. Dan bukan tidak mungkin hal itu bisa terjadi di negara tetangga, jika generasi penerusnya lebih sering menggunakan bahasa Inggris ataupun mencampur adukan bahasa Inggris dan bahasa Melayu. Oke terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.